Bagus nama marketing okay, tuh. Oke, channel station. Oke. Okay. Ah. Mau tutup. Tutup. Ah. Assalamualaikum. Okay, petang tu kami dengan partner kami tu Wan Papa Putih Garage. Okay, akan pergi ke Channel Station dekat Sri Berjaya. Okay, kita langgar. Apa yang menarik di Channel Station? Pokoknya cendol lah. Okay, cendol apa? Okay, jom. Sampai ah. So bagus ah, ya ownernya. Okey. Kita bagi channel. Okey. Ah. Ah, bau tutup. Ah, tanya. Mantan lah. Okey, channel. Channel perlu salah tadi. Channel saja. Okey. Ah, mantap betul. Nyambung tengok cendol tempat ini. Pemula video yang ada dapatlah harga tinggi. Cendol kulut. Okay, itu favorite, itu favorite itu. Cincau jagung ada. Cincau susu ada. ABC keladi. Gula apong. ABC gula apong. Apa nama Facebook tadi? Facebook Channel Station Sibu. Okay. Channel paling nyaman di Sibu. Jangan lupa like. Like, jangan lupa like ya, best ya. YouTube ada YouTube? YouTube pun ada. Apa YouTube? 4S Channel. 4S Channel. Yes. Okey, kelak kita 4S tag. 4S Channel. 4S Channel. Okey, okay, kelak kita rangka, okey. Apa yang menarik? Ada durian itu kah? Itu durian habis. Ada durian habis sebab kami durian lah. Habis. Benda paling nyaman memang sebab habis lah. Menu terbaru Cha Kway Tiao. Ada. Menu baik. Terbaru. Menu terbaru katanya. Cha Kway Tiao. Cha Kway Tiao biasa RM5, kerang RM8, sotong RM8, udang RM8. Oi. Berbaloi agak tu ah. Okey. Okey, kami dah pernah rasa tang super rasanya. Okay, boleh try, boleh try. Tu melukut di tepi gantang tu. Pas. Oh, dia. Ikut masuk. Oh, masuk. Tu owner papan Putih Garage ah. Usia apa dek bang? 21 tahun. 21 tahun tapi nya dah jadi founder. Bukan 40. Usianya. Dengan tertipu dengan mukanya. Tertipu dengan mukanya. Muka macam 40 tapi baru 21 ya. Macam kami usia dah 30 lebih tapi muka lagi 19. Ya, ya, tak ada macam macam awal. Dah dua tu belum macam ni. Tapi rupa macam 19, 19. Adik. Bukan banyak fizikal lagi. Okey, tu lah sekali. Dengan ABC Keladi. ABC Keladi. Cendol pulut. Cendol pulut. Ya.
Sebab saya ada durian. Ini saya keladi, perisa keladi. Baru kah? Yes, perisa terbaru. Perisa terbaru. Okay, itu saya ada durian. Biasanya ada durian di sebelah tu. Sebelah tu biasa ada durian. Tapi kali tu saya ada, tapi siapa? Tapi yang my favorite lah. Okay, yang pun rasa. Ya. Rasa cendol pulut. Okay. Cendol pulut first. Nah, tolong. First kita perlu daun dulu. Yang pun ramuan dalam tu. Okay. Kami cerita apa ramuannya lah. Mereka tahu. Mereka nak buka ke tim pun. Cendol okay. Stesen Sibu 2. Okay, kita gaul semua yang ada dalam kita. Yang pun. Apa tu? Santan. Okay, tu. Yang pun pulut. Warna merah. Menyerah hitam biasanya pulut masuri. Okay, kita rasa lah. Bismillahirrahmanirrahim. Apa? Ada ruas pokok gitu. Okey, kita nak apa kawan nak makan teh? Apa nama teh kan? Tu ABC keladi. Keladi gula pong. Oh, tengok warna purple tu, warna purple tu dah keladi ya. Kelak kita gawal lok. Kita cuba masak juga. Okey, kita nak test lok. Bismillahirrahmanirrahim. Hey, test. Apa ba? Hey. Nyaman bos. Cukup sikit. Ha. Lai, tambah sikit lagi. Okey, kami. Bugi dah saya cuba. Jom datang ke situ. Cendol Station Sibu. Di 018D Sibu Jaya. Okey. Setelah kita datang ke. Cuba, jangan sih cuba. Siapa yang belum pernah cuba, boleh cuba. Siapa yang pernah makan dekat situ, tahulah macam ni rasanya. Nampaknya ada, bukan cendol ya, itu ada char kway teow, ada burger tau. Burger dia. Burger mozzarella. Mozzarella. Tapi kini dah apa mah, dah jalan ke bola. Sebab stok mozzarella terlalu hot lah. Tapi orang nak mula sana kondok. Tapi bila menyedang mula, langsung fokus. Aman. Setelah kita ginti, ataupun kita boleh set dengannya bilanya ada mula, kita serbu. Sebentar tu? Itu adalah proses menggoreng. Itu apa? Untuk? Ayam crispy. Ayam crispy. Itu burger kah? Burger. Burger ayam crispy yo. Chicken crispy burger. Kelak kita tangga macam ni apa burger crispy ya. Okay, kita... Kita dapat burger crispy dah. Ayam crispy. Itu ayamnya. Okay. Siapa jelas lah. Sebab lighting siapa. Okay. Orang macam tidak ekstru. Orang sih putus-putus sampai buka. Sampai buka berapa tak? Tak dah. Sampai pukul 10. Sampai pukul semua. Sampai 10 malam. Sampai 3 sampai 10 malam. Okey. Siapa yang belum pernah datang tu memang kita tahu lah. Siapa yang pernah datang memang akan repeat. Memang pasti memang akan repeat. Bukan repeat paper lah. Repeat order. Okay, kita nak test dulu. Okay, kita rasa burger ayam.